over the edge, feel like I'm floating through. Assalamualaikum semua. Okey, kembali lagi di channel Hanif. So hari ni aku berada di area setapak aku rasa tempat ni. So aku hari ni pergi ke Speedxmoto. Kita nak pergi tengok helmet. Helmet ni antara helmet yang baru masuk dekat Malaysia ni. Sebab sebelum ni rasanya dia tak ada lagi masuk, sebab kedai ni pun dia baru start buka bulan 1 itu, bulan Januari 2020. Sekarang ni dah bulan 6. So, dia baru dibuka dalam 2 bulan. Lepas tu MCO kan, dah tak boleh nak buka. So sekarang ni dia dah buka slow lah, dengan MCO yang baru ni. Dia buka secara SOP lah. So macam biasa lah, kena ada sanitizer apa benda semua. So ni kita nak tengok sikit helmet-helmet yang ada kat sini. Jom kita tengok. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Okay, tadi settle aku dekat Speedxmoto. So Speedxmoto ni dia adalah distributor untuk helmet Bilmola ni lah. So kau nak tengok dia punya design dia pun menarik. So Bilmola ni pun antara brand yang baru daripada Thailand. Oleh ikut harga dia pun, harga bagi aku mampu milik lah untuk kualiti helmet Fullface. Harga dia pun dalam 300 lebih je, 370 macam tu tak silap. So dengan build quality dia, dengan padding dia, aku rasa berbaloi lah. Memang mampu milik. Lepas tu design dia pun lawa. Dia punya shell pun cantik, dengan ada tanduk apa semua tu. So sangat lawa bagi aku. Berbaloi lah kalau nak beli setakat untuk entry level kan. Baru-baru pakai motor, nak pakai helmet Fullface, helmet ni aku rasa sesuai lah. Alright, so sampai sini saja video untuk kali ni. So seperti biasa, korang tekan button like, share, komen apa kejadah semua kat bawah tu. Dan kita jumpa lagi di video akan datang. Okay, Assalamualaikum.